Hari ini dalam episod Tak Boleh Brain, aku nak memperkenalkan diri aku sebagai Abang Long Kacang. Sebab aku merupakan Abang Long kepada kacang-kacang yang ada dalam dunia ni. Antaranya ialah kacang berangan. Ataupun lebih kenali sebagai buah berangan. Okey. Jadi depan aku ni kita ada 250 gram buah berangan yang merupakan kacang kegemaran aku. Sebagai Abang Long, buah berangan ni merupakan buah yang aku panggil aku pilih kasih lah. Sebab aku memang suka makan dia. Jadi biasanya buah berangan ni harga dia mahal. Kalau 250 gram dekat dalam Tesco RM18, RM25, memang mahal bro, mahal bro. Tapi hari ni dekat Sri Gombak, ada satu uncle nama dia Uncle Leong Chong Tam. Dia jual buah berangan ni, satu paket ni 250 gram RM10 je. Dan dia merupakan orang yang paling lama dalam kita panggil menggoreng kacang berangan ni. Jadi inilah dia buah berangan tersebut. Mari tengok. Nampak? Buah berangan ni ataupun kacang buah berangan ni ataupun kacang berangan ni, dia banyak nama, jangan risau. Banyak nama, tapi tak apa. Buah berangan boleh, kacang berangan boleh, jangan risau. Merupakan buah yang paling sedap. Kacang paling sedap yang kita boleh makan. Sebagai Abang Long pada kacang, biar aku ajar korang cara nak makan kacang ni. Pertama sekali, langkah pertama, anda kata contoh kacang ni kan, nampak? Ni kepala dia, ni bontot dia, macam bontot buah biji sawit. Cara nak makan dia, kuku kita tebuk sini. Okey, tebuk. Dah tebuk tu, kita picit macam ni. Nampak? Lepas tu, kita kopek. Nampak? Kalau belum sampai level Abang Long, memang tak boleh makan kacang berangan ni. Sebab apa? Tak reti buka. Bila buka je, bersepai. Itu memang kita panggil noob. Okey. Jadi kacang ni, kenapa aku suka makan kacang ni? Sebab kacang ni mengikut legenda orang Cina, kacang ini mampu memberikan kekuatan tenaga kat bahagian pinggang ni. Kat sini. Ni kuat. Bila dekat situ kuat, ni kuat. Nampak secara logik je lah. Jadi ni kacang ni ataupun buah berangan. Buah berangan uncle ni memang sedap. Wangi. Berlemak. Manis, berkrim. Sedap. Bukan sebarangan orang boleh goreng kacang berangan ni ataupun buah berangan. Tak semua orang boleh bro. Dia antara legend-legend yang menghasilkan buah berangan paling sedap kat Gombak ni. Uncle Leong Chong Tam memang power bro. Memang power. Paling hebat dalam negeri ni. Sekali lagi. Kita ajar cara buka. Ni kepala, ni bontot, ni kuku. Peace bro. Okay. Tekan. Nampak? Hanya Abang Long sajanya ada skill ni. Tapi hari ni Abang Long turunkan ilmu cara nak buka buah kacang ni kat korang semua. Okay. Jadi berbekalkan RM10, kau dapat 250 gram buah berangan Uncle Leong Chong Tam yang sedap, lemak, berkrim ni. Apa lagi kau nak? Kau makan je lah. Kan abang dah ajar cara buah buka buah ni. Senang je boy.